Penjaja yang memberi lesen perniagaan kepada pihak lain termasuk warga asing berdepan risiko lesen tersebut ditarik balik oleh Dewan Bandar Raya Kuala Lumpur DBKL. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menegaskan pihaknya sedang merangka kaedah bagi memastikan peraturan tersebut dipatuhi supaya ia memberi manfaat kepada peniaga tempatan. Kita tak boleh ada macam di bandar raya Kuala Lumpur. Jadi bagi yang baik, saya punya rencana untuk anda yang beri jalan yang mungkin kita buat dan lesen diberikan kepada kedua tempatan, Sementara itu, beliau turut mengulangi komitmen untuk menaik taraf fasiliti dan imej ibu kota termasuk gerai penjaja demi keselesaan rakyat.